Okey, nombor dua, isu LTTE. Tommy Thomas adalah penasihat undang-undang, penasihat utama undang-undang kepada kerajaan persekutuan. Dia mudah. Tommy Thomas nombor satu adalah penasihat utama kepada kerajaan persekutuan dalam hal ehwal perundangan. Justru Tommy Thomas juga wajib mengetahui dasar kerajaan. Dan dasar kerajaan Malaysia seperti mana yang ditetapkan oleh Kementerian Dalam Negeri menerusi Menteri Dalam Negeri iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin ialah untuk mengekalkan keputusan kerajaan Malaysia terdahulu untuk mengisytiharkan LTTE sebagai kumpulan pengganas. Jadi Malaysia mengisytiharkannya kumpulan pengganas. Jadi apabila Tommy Thomas cuba masuk campur dalam perkara itu dan seolah-olah membuat tafsiran tersendiri terhadap dasar kerajaan ini dan menjurut menggunakan tafsiran dia sendiri itu, iaitu LTTE ini tak wujud lagi lah apalah dan sebagainya, dan membebaskan ataupun menggugurkan dakwaan terhadap tertuduh LTTE, Tommy Thomas telah melangkaui batasan kuasanya. Dia tidak berhak dari segi perlembagaan untuk berbuat demikian. Dia telah melangkaui batasan kuasanya. Dia telah gagal sebagai penasihat undang-undang utama kerajaan persekutuan. Dia telah melakukan technically satu kesalahan yang amat berat dan dia wajib letak jawatan. It's very simple. Very, very simple. Nombor dua, Tan Sri Muhyiddin Yassin selaku Menteri Dalam Negeri telah mengeluarkan kenyataan dahulu bahawa pihak polis ada cukup bukti untuk menyabitkan orang-orang yang dituduh menyokong, membantu, menerima dana, menghulurkan dana dan sebagainya dalam LTTE, bersangkut paut dengan LTTE. Jadi dengan melakukan dakwaan tu dan orang-orang ini dihadapkan ke mahkamah, timbul pula persoalan mengapakah orang-orang ini dihadapkan ke mahkamah walhal Tommy Thomas sekarang mengaku bahawa tidak cukup bukti yang sahih. Jadi Tommy Thomas telah menyangkal dirinya sendiri. So he has contradicted himself and he is ashamed to the country. Again, dia perlu letak jawatan. Nombor tiga, Tommy Thomas merujuk, banyak rujukan yang dibuat kepada keputusan-keputusan berkenaan dengan status LTTE yang dibuat oleh negara-negara asing, ya, negara Sri Lanka dan sebagainya. Hakikatnya, apa yang negara asing lakukan, dasar mereka is none of Malaysia's business. Kita ada dasar sendiri dan sebagai peguam negara, Tommy Thomas bertanggungjawab untuk mengetahui dasar ini. Sekiranya Tommy Thomas tidak bersetuju dengan dasar itu, seharusnya sebelum dia membuat apa-apa keputusan dalam hal ini, dia menasihatkan kerajaan persekutuan. Job, tugas dia adalah untuk menasihatkan kerajaan persekutuan bahawa dasar ini tak sesuai, ubah dasar itu, kemudian baru gugurkan dakwaan terhadap tertuduh LTTE. Ini tidak. Tommy Thomas telah melakukan membuat keputusan secara haram. Keputusan Tommy Thomas, saya ulang, adalah haram. Sebab ia melanggar undang-undang, dia telah melangkaui batasan kuasanya dan dia telah memijak, memasuki jurisdiksi Menteri Dalam Negeri, dia telah menghina Kementerian Dalam Negeri, dia telah menghina Perlembagaan Persekutuan. Jadi, sure saya adalah untuk Tommy Thomas letak jawatan serta-merta dan saya lihat sure ini disokong penuh oleh pemimpin-pemimpin dari kedua-dua belah, iaitu pembangkang dan kerajaan. Ya. Yeah.